Kalau nak ikutkan sebenarnya, dah 2 minggu dah saya ni batuk-batuk. Ada dah 1 minggu tu, saya batuk sampai berkahak-kahak. Naik tangga 2-3 kaki kat tangga pun dah rasa pucuk cungap gitu. Nasib baik ada jus diabetes ni. Alhamdulillah, kalau tak ada jus diabetes ni, saya pun tak tahu dia sembuh saya punya penyakit tu. So, korang ada masalah asma, batuk-batuk, semput dan tekak berkahak tu, cepat dapatkan jus diabetes ni macam saya. Sebab apa? Jus diabetes ni ada promosi diskaun 20% serta penghantaran percuma ke seluruh Malaysia. Jadi jangan tunggu lagi, dapatkan jus diabetes ni.